Pernah tak kita lihat kan kawan-kawan kita ke ataupun siapa siapa-siapalah di sekeliling kita ni ada orang tu dia ada masalah dia tak adalah besar sangat biasa je kecil je tapi dia punya kusut dia dia punya serabut dia lain macam tapi kan ada kenalan kita yang kita kenal masalah dia besar orang kata kalau kita nak bandingkan masalah kita tu besar tapi dia cool je dia relax je ha, kau pernah tengok tak kenapa boleh jadi macam ni Kenapa ada orang dia cool walaupun masalah dia besar? Tapi kenapa ada orang dia punya serabut dia macam hari esok nak kiamat sedangkan masalah dia tak adalah besar mana. Okey, mungkin kita boleh tengok daripada dua sudut lah. Satu daripada sudut sains, satu daripada sudut Islam ataupun daripada sudut spiritual. Okey, daripada sudut sainsnya, mungkin kita boleh tengok daripada sudut fungsi otak. Kawalan emosi oleh prefrontal cortex. Otak kita ni ada dua bahagian yang bernama prefrontal cortex yang urus emosi, buat keputusan dan kawal tindak balas terhadap tekanan. Orang yang biasa latih otak untuk bertenang, contohnya melalui meditasi, deep breathing atau habit reflektif, prefrontal cortex dia lebih aktif. Jadi dia lebih tenang bila ada krisis. Okey, yang keduanya kalau kita tengok adalah dekat perbezaan hormon stres, kortisol. Bila stres, badan kita akan keluarkan hormon kortisol. Ada orang badan dia mudah overreact dan hasilkan terlalu banyak kortisol walaupun masalah tu kecil. Kalau seseorang tu ada lifestyle yang sihat, cukup tidur, pemakanan yang seimbang, hormon stres lebih stabil. Jadi dia boleh kawal emosi lebih baik. Kita juga boleh tengok dekat pengaruh pengalaman hidup. Orang yang banyak pengalaman susah Otak dia dah adapt. So, masalah besar pun dia boleh cope Orang yang jarang hadap dugaan, otak dia belum ada muscle untuk handle tekanan. Biasa dengar tak? Henyak sampai lunyai. Kita boleh tengok pula daripada sudut islamik ataupun spiritual. Okay, satunya lah, kita tengok seorang itu. Adakah kebergantungan dia kepada Allah ataupun tawakal dia tinggi? Orang yang kuat iman dan tawakal, dia tahu segala ujian datang dari Allah. Dan dia tak akan bebankan sesuatu yang tak mampu kita tanggung. Maknanya kita tahu dah. Allah ni, kalau dia bagi kita ujian, dia bagi kita dugaan, dia tahu yang ujian itu memang kita mampu. Kalau kita faham benda ni, insya Allah kita boleh rujuk surah Al-Baqarah ayat 286. Jadi, bila diuji, kita akan rasa tenang sebab kita yakin sebenarnya masalah tu kita mampu handle. Okay, kita tengok pula zikir dan solat sebagai terapi hati. dalam surah Al-Rad ayat 28. Allah berfirman, ketahuilah dengan mengingati Allah hati akan menjadi tenang. So, orang yang sentiasa berzikir, solat tepat pada waktu dan rapat dengan Al-Quran, insyaAllah hati dia terlatih untuk tenang. Reda dan sabar. Nabi SAW mengajar kita untuk bersabar dan reda dengan kodok dan kadar Allah. Bila hati kita reda, kita tak terlalu fikir kenapa aku, tapi lebih kepada apa yang Allah nak ajar kepada aku itu akan lebih memberi ketenangan yang luar biasa. Maybe apa yang boleh saya rumuskan adalah otak yang terlatih dicampur dengan plus tambah hati yang bersandar kepada Tuhan akan dapat equal to ketenangan walaupun dilanda badai. Orang yang kusut tu bukannya lemah tapi mungkin belum latih minda dan jiwa untuk hadap dugaan. Jom berlatih ada caranya.